Saya sebenarnya kerja dekat Singapura. So saya bawa motor pergi balik kerja. Bawa beli motor ya kan bos? Baru beli. Wow. Jadi bila tengok orang review banyak benda ni berkualiti, jadi saya beli. Tak sangka bukan setakat kualiti, kotak dia pun memang cun melecun. Actually Jadi kau saya beli dua terus. Ni nak kunci depan belakang terus? Depan belakang terus. Gila. Buka ni. Oh, ada apa ni? Berpeluang memenangi RM10,000. Wow. Okey, ni nanti saya akan baca. Wow. Ada kunci Ada kunci. Oh, berapa kunci? Ada 4 dia bagi kunci. Satu saya simpan, satu saya bagi awek saya, satu saya bagi mak saya, satu bagi ayah saya. Settle. Oh, berat juga nampak kualiti dia tu. Oh, cuba tengok besar mana Wan. Cuba ukur sikit dengan tapak tangan tu. Tengok. Boleh tahan? Okey, cuba besar. buka daripada sarung tu. Okey, cuba ukur dengan tapak tangan besar mana. Weh, berat ni. Campak kat anjing, mati anjing. Nak minta pandangan kau sebenarnya. Actually kenapa kau nak beli juga Finland sheet? Apa yang membuat kau nak beli? Tu je. Sebab aku tengok ramai dah orang cuba kopak mangga ni tak berjaya. Itu yang membuatkan hati kau tertawan. Jadi hati aku sangat tertawan. Kini hatiku telah tertawan. So Jadi bila saya beli motor tu, dia bagi free gift lock motor. Saya pergi cash converter, saya jual RM10. Lepas tu saya beli ni lagi betul. Ni jual dia, cak ayam betul dia bagi. Bila tengok ni, orang kopak bawah pun susah, sini susah, semua susah kan. Rasa selamat lah sikit motor selamat kita kan. Tapi nak lagi selamat bila kita beli dua lah bro. Dia dah kopak, kalau dia berjaya kopak satu, dia kena kopak kita tu. Pak perlu ni pernah juga ada orang kopak. Pernah menjadi, tapi lama, dalam 45 ke 50 minit. Dia tapi dah letih dah kopak satu, nak kopak lagi satu. Dia kena berehat jap. Tunggu saya sampai, saya sepak muka dia. Okey. Tengok ni Okey, test drive. Uish, nak buka pun senang je. Apa Nampak. Tapi kualiti dia kalau dah kena lock ni, tak ada siapa boleh buka. Tapi nak buka sebenarnya senang je. Aku rasa siapa yang kerja Singapura semua bawa motor kan. Ada yang beli superbike, motor-motor mahal kan, LC tu lah, legenda semua. Baik beli ni. Baru diorang tak boleh rembat motor. Ini kita parking kat 7-Eleven kejap dah hilang kat JB tu. Harga pun sangat berpatutan. Selalu Beli dua dapat diskaun ni. beli dua dah diskaun. Kalau dua 300. Maksudnya 100.5 je satu. Steady. Apa beli satu beli dua lah. Kita penatkan perompak. Tu beli dua lah. Kita penatkan perompak.